Any faith in other than God is always going to let you down and it's part of the nature of the world and once you see that you actually when people let you down you realize they're doing you a favor and you don't have anger towards them because they're being human that's the whole point because the only one that won't let you down is Allah subhanahu wa ta'ala everybody else lets you down <laughs> Sa'id ibn Jubair radallahu anhu meriwayatkan daripada Ibn Abbas radallahu anhu bahawa sesungguhnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bersabda Hadarul Aswad itu daripada syurga Hadis ini dikeluarkan oleh An-Nasa'i dalam kitab Sunannya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam telah menuju ke Hajarul Aswad begitu juga dengan Sayyidina Umar ibn al-Khattab yang berkata, Sekiranya tidak disebabkan aku melihat Rasulullah SAW mengucukmu, pasti aku tidak akan mengucukmu. Tidak syak lagi bahawa adalah harus bagi orang yang menunaikan haji dan umrah mengucuk serta menyentuh Hajarul Aswad. Perbuatan meletakkan tangan di atas Hajarul Aswad dianggap sebagai berjabat tangan berjabat tangan di sini bermaksud perjanjian dengan Allah Ta'ala untuk mengalmarahkan Baitullah. Ia dilaksanakan dengan melakukan ibadah yang tulus ikhlas dan dengan merendah hati kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, mentaati segala perintah rasulnya yang mulia, berpegang teguh dengan agama Islam dan asas-asasnya serta memelihara kesuciannya. Hakikatnya ia merupakan perintah ilahi yang menghendaki agar adanya sebuah rumah di muka bumi yang dilaksanakan syiar-syiar Allah di dalamnya. Sesungguhnya pula usaha memuliakan syiar-syiar Allah merupakan tindakan mengucilkan jiwa dan mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dengan rancangan santapan jiwa untuk kehidupan Semuanya ada di IKI Inspirasi Inforia Islami Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah. Masih bersama Destinasi Kim Inspirasi Inforia Islami bersama saya Munajah Jasman dan juga Syafiq Saleh. Alhamdulillah kita masih lagi diberikan ruang peluang untuk sama-sama kita nak hayati ambil lagi eh kuliah ilmu yang kita akan bawakan di setiap hari Jumaat ini. Jumaat yang penuh dengan barakah jumaat. Pertama juga mena yeah. dalam bulan Zulhijjah ini. Mm -hmm. Ha okay. Dan sinonim dengan setiap kali jumaat kita akan bersama rancangan Usrah Nurani format kita ni. Ha perjalanan Usrah Nurani ini ada nakib, ada rakan-rakan usrah yang nak berkongsi lagi cerita kisah. Ha, juga kita boleh ambil um, inspirasi kehidupan daripada sahabat-sahabat usrah kita yang bakal berkongsi dengan tajuk kita hari ini. Apakah <laughs> Nanti kan, sekejap lagi kita akan umum-umumkan Ya, insyaAllah Dan kita umumkan terlebih dahulu nakib kita pada petang ha -ha. ini Kita bersama hmm. yang bahagia Ustaz Muhammad Fahmi Muhammad Amin Al-Azhari Assalamualaikum Ustaz Waalaikumsalam Warahmatullahi Wabarakatuh Bukhabar Apa khabar Ustaz? Alhamdulillah. Alhamdulillah. Syukur Alhamdulillah Syukur Ustaz, terima kasih Ustaz Terima kasih Ustaz, masih meluangkan masa kepada ya, kita pada petang ini Alhamdulillah kita Untuk pertemuan indah petang ini Alhamdulillah, Alhamdulillah. syukur ya Allah Selalu juga kita bersama <laughs> dengan yang berbahagia nakik tetap kita, yang berbahagia Ustaz Zuraimli Muhammad Razali. Mm -hmm. Namun hari ini Ustaz tak dapat bersama kita, tapi kita masih lagi ada ruang peluang bersama Ustaz Fahmi lagi. Ah, ha, berkongsi ilmunya bersama kita semua insya-Allah. Dan mana kita mm -hmm. juga nak jemput sahabat-sahabat sekalian yeah. kalau ada cerita kisah anda. Sebenarnya bila usrah ni kita bukalah kan ruang peluang mm -hmm. juga untuk sahabat-sahabat kita yang layan di luar sana dekat Perlis, Kedah, oh, mm, Luar di negara pun, luar negara. Ya. Yeah. <laughs> okay boleh bersama kita hmm. untuk hantarkan cerita anda pengalaman anda berkaitan dengan bicara kita dalam usrah nurani ada beberapa platform yang kita pun kita sediakan untuk anda ya yeah, boleh hantarkan uh, sharing anda perkongsian anda hmm. melalui WhatsApp konti pada waktu ini 011 29004004 yeah. dan juga boleh tinggalkan uh, perkongsian anda hmm. di FB Go Live IKIM FM. Betul. Kita juga bersiaran di situ. Boleh sama-sama tonton secara langsung. Dan hmm. jangan lupa tekan butang share juga untuk berikan lagi manfaatnya kepada sahabat-sahabat kita yang lain juga. Hmm. Baik. Kita nak mulakan Muka Rimah Usrah Nurani kita bersama Ustaz Fahmi. Dan selepas itu sesi ta'aruf pula bersama dengan rakan-rakan Usrah kita. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. <coughs> Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه ربنا زدنا علما ورزقنا فهما برحمتك يا ارحم الراحمين اللهم فقهنا في الدين وعلمنا التأويل واهدنا إلى صراطك المستقيم أما بعد شكر بدأ الله تعالى Uh, terima kasih kepada DJ Syafiq dan DJ, DJ Mona Selamat Yang setia uh, memimpin kita untuk pertemuan-pertemuan indah Walaupun di curung-curung radio uh, Begitu juga dengan sahabat-sahabat uh, uh, pendengar yang dirahmati Allah sekalian Yang mungkin dalam keadaan apa jua Yang kita berada sekarang di dapur mungkin memasak Dalam kereta mungkin mm -hmm. jam uh, Ataupun uh, di mana sahaja kita mendengarkan radio Mungkin secara tontonan daripada luar negara Uh, yang penting adalah kita mensyukuri waktu-waktu yang Allah Taala berikan kepada kita daripada kebaikan-kebaikan uh, yang dengannya terisi dengan zikrullah mudah-mudahan insya-Allah. Uh, jadi Al-Faqir Muhammad Fahmi bin Muhammad Amin uh, sekali lagi menggantikan kepada uh, murabi kita Al-Fadhil Ustaz uh, Zoramli. Uh, mudah-mudahan mengharapkan akan uh, Perkongsian-perkongsian yang baik untuk manfaat kita bersama lah pada petang ini insya Allah dan uh, kita bersama juga dengan orang-orang hebat yang merupakan uh, tak asing lah bagi kita ya dengan pertemuan-pertemuan ini bila jumpa balik dah lama tak jumpa ya. uh, dekat tapi jauh jauh tapi dekat <laughs> nak kata jauh dekat-dekat uh, tapi nak kata dekat tak bertemu ya, jadi Allah Ta'ala bagi uh, pertemuan kita lah ya, pada petang ini Alhamdulillah. Jadi untuk itu kita takruf sikit lah dengan ahli-ahli usrah yang akan berkongsi dengan kita kebaikan-kebaikan pada petang ini. di sebelah kiri saya terlebih dahulu. Silakan Ustaz. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah Rabbil Alamin. li sadri wa yasir li amri wa halal min lisan qawli. Terima kasih Fadil Ustaz Fahmi, uh, DJ Syafiq, Mona. Alhamdulillah. Setiap para pendengar sekalian. Nama yang diberi Muhammad Shazni bin Abdullah Muhammad Syazni bin Abdullah dari Bangi Sekarang bertugas di Pusat Perubatan Universiti Malaya Itu uh, setakat ini insyaAllah Alhamdulillah uh, Al-ma'ruf la yu'raf sudah, sudah, <laughs> sudah dikenali lah Sudah dikenali Al-Fadil Syazni kita Untuk bersama-sama pada petang ini Alhamdulillah Dan uh, di kanan saya juga tak kurang ma'rufnya dikenali Ma'rufah eh, Dikenali oleh orang Silakan Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Fani, warahmatullahi wabarakatuh. Uh, Ustaz Fami, uh, Ustaz DJ Mona, DJ Syafiq dan semua rakan-rakan usrah yang dikasihi. Uh, saya nak Lina Idrus. Hmm. Kalau biasa dalam motivasi pagi itu, biasa sebut Kak Lina lah ya, uh, banyak buat program usrah di pejabat-pejabat uh, corporate dan juga program-program transformasi untuk pekerja-pekerja, institusi pengajian dan macam itulah sebagainya. Uh, tadi saya jumpa Ustaz Fahmi dan juga Ustaz saya kata kita ni macam backup team dah ni. backup <laughs> team bila nakib tetap tak ada. <laughs> <laughs> bila nakib tak ada kita muncul. <laughs> bila air tak ada berlakulah tayamum. Ya. Yeah. Masya-Allah. Mm -hmm. Jadi alhamdulillah bersama-sama kita ahli usrah yang ada di Konti uh, dan juga yang akan berkongsi juga sama-sama dengan kita ahli usrah kita yang mendengarkan kita di luar sana. Ahlan wa sahlan marhaban bikum diucapkan kepada semua. Dan uh, sebelum kita mulakan, uh, tidak kenalah rasanya kalau kita tak mohon keberkatan daripada Allah Taala. Jadi sama-samalah kita uh, hadiahkan bacaan Al-Fatihah kepada junjungan besar Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, begitu juga kepada Ummahatul mukminin eh, kepada uh, ahli baitin nabi kepada para sahabat kepada alim ulama yang tak kering-kering jasa mereka sehingga kita dapat menikmati agama pada hari ini eh, yeah, kepada kedua ibu bapa kita eh, yeah, juga kepada seluruh muslimin muslimat untuk segala kebaikan al hadin wa kulli niyatin salihah al fatihah a'udzubillahi minasyaitanir rajim bismillahirrahmanirrahim Ia kena dua, ia kena setengah, ia kena سرات saya serahkan semula kepada DJ untuk mewar-warkan topik perbincangan agar terurus perbincangan kita petang ini insyaAllah. InsyaAllah eh Muna. Mm -hmm. Saya kira lagilah terurus kalau kita bersama dengan Nakib dan mm. juga rakan-rakan uh, usrah kita yang akan juga sebenarnya memandu perjalanan usrah kita ni Mona. Kalau yeah. tak ada nakib, apatah lagi lah macam mana kita punya perjalanan usrah <laughs> ni kan. Mm -mm. Baik, Ustaz sebenarnya pun dah bagikan uh, uh, tentang gambaran sebentar tadi. Eh? Pengenalan tentang usrah kita. Jadi, kita pun tahu... Dengan keadaan semasa dan biasa usrah kita ni Mona kita juga akan bincangkan dengan isu-isu semasa Kalau kita lihat sebelum-sebelum ni kita bincang tentang uh, Jamrah eh. Kita ambil lagi ibrah pengajaran Jamrah itu dengan istilah-istilah sains Yang juga kita bersama dengan Datuk KP Ikim kita mm -hmm. juga yang berkongsi dalam usrah Nurani ini Dan uh, tarikh hari ini, Mona sebenarnya satu Zulhijjah Ha, jadi memang tidak akan lari dan tidak akan asing lagi kalau kita tak sentuh tentang haji, mm -hmm. tentang kurban, pengorbanan, apa lagi yang kita boleh ungkapkan lagi kan. Ya, yeah. mm hmm alhamdulillah. Tentang, uh, bila tiba bulan Zulhijah ni ha, yeah. kan. hmm tu musimnya kita ha, ha. bermusim kita alhamdulillah Betul. musim mm -hmm. dia dah sampai apa preparation kita apa yang ibrah yang kita ha. boleh dapat dari situ. Ya hmm. betul dan bila sebut tentang musim tu Mona, bila bulan Zulhijah bulan sebelumnya bulan Zulkaedah, hmm. masjid lagilah kan dengan khutbahnya dengan kuliah-kuliahnya pasti akan menyentuh juga dengan isu-isu hmm. berkaitan dengan tajuk yang kita bakal bincangkan ini. Ya ha -ha. dan insya-Allah pada petang ini tajuk yang ingin bincangkan ha. tentang haji dan perkorbanan. Ha ah -ha, kan, hmm. haji dan pengorbanan dekat-dekat tu -dekat, ustaz. Uh, dia punya keadaan, situasi dan hmm. jiwa kita ni Ustaz Jadi mungkin kita nak bukakan lagi Bicara kita ini Apa cabang-cabang uh, pemikiran cakna ilmiah Berkaitan dengan tajuk ini Ayuh, sama-sama kita hayati Silakan Ustaz Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Salatu wassalamu ala sayyidina rasulillah Wa ala alihi wa wa amin wa ala, ala. Um, Terima kasih DJ Syafiq, DJ Mona Jadi selamat kita selamat berada sahabat. pada bulan mulia Bulan Dhul Hijjah Sebagai ya. Sebagaimana yang kita tahu um, Bulan Dhul Hijjah adalah salah satu daripada bulan haram Yang Allah Ta'ala sebut dalam Quran Minhum arba'atun hurum ya, Salah satu uh, dalam ketetapan Allah Ta'ala Isna asyara syahran fi kitabillah Ada 12 bulan ya, Semenjak Allah ciptakan langit dan bumi Begitulah aturan yang Allah Ta'ala letakkan Ada 12 bulan dalam perjalanan masa Tapi dalam 12 tu ada 4 yang hurum Bulan-bulan disebut bulan haram tiga yang ber, berturutan satu yang berasingan ya dan kita sedang berada dalam bulan-bulan itu. Ha kenapa disebutkan bulan haram? kerana haram daripada ihtiram yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu taala. Haram juga bermaksud Allah taala haramkan daripada ke keburukan-keburukan ataupun hamba-hamba yang bermaksiat kepadanya. Maknanya bulan-bulan ini ramai orang buat ibadah. Ya, jadi kita pun tahu macam yang DJ Mona sebut tadi musimnya. Ya. tapi musim itu sangat bernilai sebenarnya untuk kita. Ya. Kenapa? Ya sebab inna safa wal marwata min syaairillah. Ya, Safa dan Marwah itu sendiri apa ibadah yang dilaksanakan di situ adalah bahagian daripada syiar Allah. Jadi yang kita nak bincang ni walaupun musim ya tapi syiar Ya, satu perkara yang jadi uh, syiar besarlah dalam agama kita yang jadi satu peristiwa yang di mana mana pun kita bincangkan, sama ada kalau di, di tempat kita mungkin kita hantar orang pergi haji, ya? uh, ada saudara mara kita yang pergi haji atau uh, orang orang di kampung kita, ya, ataupun sahabat sahabat kita yang bertugas ya, untuk uh, melayani kepada duyu ya, di Mekah dan juga di Madinah. Jadi uh, suasana itu kita dapat lihat di di sekeliling kita kan. Kita dapat lihat di sekeliling kita. Allah Taala letakkan salah satu daripada rukun iman itu adalah menunaikan haji ini status an sabila bagi yang mampu untuk menjalankan perjalanannya. Ha, tapi uh, bagi orang yang tidak melaksanakan haji, maknanya orang buat haji ini dua-dua tempatlah kan? Itu di Mekah dan di Madinah dan di sekitarnya lah. Kalau kalau di Mekah dengan ibadah-ibadah haji, kemudian kalau uh, di Madinah itu ibadahnya lebih kepada ziarah uh, mahabbah yang mendatangkan cinta kita kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang bawa agama pada kita lah sampai hari ni jasa-jasanya dikenang kita pergi ziarah mendekat selama ni kita hantar selawat dari jauh saja ya jadi Allah Taala panggil kan diserukan untuk datang mendekat begitu juga Rasulullah panggil untuk datang mendekat dengan baginda sallallahu alaihi wasallam maka adalah orang-orang yang dijemput oleh Allah itulah lafaz talbiyah tu yang paling utama bagi orang-orang haji kan kerana menyahut seruan Allah baik untuk ziarah Rasulullah dan juga untuk menzahirkan kehambaan itu suasana dia orang-orang haji dua tempat tadi Madinah dia menzahirkan cinta kerinduan dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan sirah-sirah yang dituruti ya dengan sunnah-sunnah yang diikuti duduk masjid iktikaf ziarah selawat solat baca Quran banyak sangatlah yang dapat dilaksanakan walaupun kita kata Madinah tak ada orang buat tawaf kan Madinah tak ada orang pisai lah cuma dia sa'i ada jugalah dia tawaf dan sa'i dia di kedai-kedai lah kan dia antara kedai dengan kedai bulan alik tujuh kali tu oh, uh, yes. yang tu adalah itu di sana sa'inya yang ala yeah. <laughs> alakulihal dengan syauq eh, dengan kerinduan eh, kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga uh, menghayati kepada kerinduan tersebut dan dan di Mekah uh, mereka melaksanakan bahagian daripada kehambaan kepada Allah hiruk pikuk uh, haru biru mm. dalam keadaan yang serba kekurangan uh, sekarang ni lagi cabaran haji tahun ni panas musim panas mm. kan tapi melaksanakan kehambaan kepada Allah Menzahirkan kehambaan kepada Allah Namun begitu Ini kita baru nak bincang apa yang kita nak bincang <laughs> Nanti boleh pilih lah mana-mana yang kita nak bincang kan Itu orang-orang yang tunaikan haji Di Mekah, di Madinah Tapi ada hamba-hamba Allah Dan banyak lagi lah hamba-hamba Allah Yang pergi pun sekitar 2-3 juta saja Itu pun yang pergi tu Sebab apa jumlah tu saja yang boleh dibagi Sebab itulah yang maksimum yang boleh Masuk ketika wukuf di Arafah sebab Al-Hajju Arafah kata Nabi sallallahu alaihi wasallam kan. Arafah ni semua kena berkumpul serentak ya. Tak ada orang lah dia boleh dia nak wukuf dekat uh, Marwah kan. Dia tak nak wukuf dekat Arafah tak boleh. Jadi jumlah yang maksimum dalam Arafah ni ada sempadan dia. Bukan kita boleh tolak gunung tu sana ke kanan satu gunung ke kiri nak bagi luas lagi Arafah tu. Jadi jumlah maksimum daripada 2 ke 3 juta lah orang yang pergi tunaikan sekarang. Uh, yang yang bakinya daripada kalangan umat Islam di seluruh pelosok dunia Allah Ta'ala tak sia-siakan bulan mulia ini Diberikan juga satu syariat untuk kita buat ya, Iaitulah syariat ibadah kurban Jadi kita di sini fokus kita ibadah kurban Orang haji dengan kerja haji Kita dengan ibadah ibadah kurban ya, Dengan uh, idol adha kita jadi kedua-duanya, masya Allah, uh, subhanallah, uh, apa namanya, bertitik tolak daripada sejarah kurban dan juga sejarah haji daripada Nabi Ibrahim alaihi ya. salam. Sirahnya mungkin kita akan sentuhlah. Kita ambil Ibrah-Ibrah yang selepas daripada ini. Ha. tapi dua inilah yang kita bincang. Haji dan pengorbanan pastinya ada kaitnya. Kaitan paling utama sekali dasar asalnya adalah daripada bapa kepada bapa kepada bapa, kepada bapa Nabi kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iaitulah uh, Nabi Ibrahim alaihi salam yang membina Kaabah itu sendiri. Yang menjadi dasar kepada perbincangan kita pada petang ni lah. Baik daripada segi falsafah ataupun ibrah-ibrah. Daripada ibadah haji. Mahupun daripada ibadah korban. Yang di sana pun dapat manfaatnya. Memuliakan Allah Ta'ala. Muliakan dengan dijemput mereka ke sana. Dan di sini pun Allah Ta'ala muliakan juga hamba-hamba Allah. Dalam bulan mulia ini. Dengan diberikan kita ibadah korban jadi itu sebagai mukadimah lah mungkin hmm. uh, kita silakanlah ya, ahli usrah kita untuk menghangatkan lagi uh, perbincangan kita Select lah Mana-mana yang kita <laughs> boleh masuk Untuk kita ambil Perkongsian dengan Sahabat-sahabat usrah kita Silakan Ustaz Tinggi bola sambung Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Alhamdulillah Terima kasih Fadil Ustaz Fahmi uh, DJ Syafiq DJ Mona Kalina InsyaAllah uh, perbincangan yang sangat menarik eh bila Ustaz Fahmi ulang apa yang Dijimna sebutkan uh, walaupun ia bermusim tapi ia satu benda yang syariat eh jadi kita perkara yang kita ulang-ulang ini sebagai motivasi dalam dalam diri kita sebenarnya untuk kita sama-sama uh, nak letakkan bahawa Walaupun dalam keadaan kita sebut haji ataupun pengorbanan satu perkara yang sangat besar dalam Islam tetapi bagaimana benar-benar kita meletakkan diri kita ni Sebagaimana yang Imam Ghazali sebut dalam kitabnya bila berbincang soal haji dan sebagainya Imam Ghazali kita letakkan pada awal bab kefahaman Bila sebut tentang kefahaman akhirnya akan timbul kecintaan dan kerinduan Mana mungkin manusia yang tidak Uh, faham tentang falsafah haji, tentang hakikat sejarah, sirah dan sebagainya akan timbul kecintaan, kerinduan uh, kepada tempat-tempat sebegini dan akhirnya meletakkan keazaman dan tekad untuk pergi menunaikan haji uh, dan tekad untuk melakukan korban dan sebagainya sebab ibadah-ibadah uh, yang besar sebegini uh, tambahan kita di Malaysia bila nak pergi ke tempat ini ribuan uh, batu ribu, jauhnya dalam keadaan kita memerlukan. Uh, pengorbanan yang sangat besar bukan setakat berkorban uh, hartanya tetapi berkorban masanya berkorban tenaganya berkorbankan uh, sebab sebut tentang pengorbanan kalau kita nak tinggalkan perkara yang kita benci itu mudah tetapi kalau sebut pengorbanan bila nak meninggalkan perkara yang kita sayang itu agak sukar uh, sebut tentang pengorbanan itulah ya eh, sebagaimana yang kita akan dengar nanti uh, tentang kisah Nabi Allah Ibrahim dan Nabi Allah Ismail tetapi bila Imam Ghazali ajar kita tentang kefahaman, jadi bila kita baca sedikit demi sedikit kisah-kisah dan -kisah kita mula faham, akan timbul kecintaan dan kerinduan kepada kita. Walaupun hakikat yang kita sebut haji, kita sebut tentang pengorbanan, ia eh, sangat satu perkara yang sangat susah, sangat sukar, sangat memerlukan. Suhunya tinggi, terpaksa bersesak-sesak dalam keadaan yang ramai manusia. Tetapi ada beberapa perkara yang kita boleh belajar daripada uh, dua perkara ini haji dan juga pengorbanan apa yang dikaitkan ulama menyebutkan kepada kita bila sebut tentang ibadah-ibadah yang besar sebegini pastinya terlintas di pemikiran kita uh, kaedah ulama menyebut tentang ibadah ini mengajar kita keikhlasan kepada Allah Uh, tentang dalam kita baca tentang bila uh, ibadah kurbannya pastinya dalam surah al hajj dan sebagainya tetapi nak sebutkan ibadah-ibadah ini kalau tidak diajar diri kita untuk melakukan dengan keikhlasan kalau kita menunaikan haji mengharapkan gelaran pergi ke haji mengharapkan dapatkan uh, seolah-olah um, mengejar gelaran-gelaran haji kan uh, tunggu je bila nak keluar kad perkataan haji kat depan tu uh, kan akhirnya itulah yang kita dapat tetapi ibadah-ibadah sebegini memerlukan keikhlasan kepada Allah Ta'ala. Sama juga dengan pengorbanan. Kita nak berkorban bagi kita di Malaysia yang tidak ada kesempatan di Malaysia ini untuk kita melakukan korban. Bukanlah sekadar nak mengejar berapa banyak, berapa ekor kita buat lembu dan sebagainya. Tetapi bagaimana nak mengajar diri kita ini untuk benar-benar ikhlas kepada Allah Ta'ala. Dan inilah pengajaran yang perlu kita ambil walaupun dah bertahun-tahun kita sambut perayaan bermusim ini. Tetapi perayaan bermusim yang syariat ini nak mengajar kita bahawa ia perlu dilihat dan direnung sebagaimana kalau kita baca dalam kitab Hikmatul Tasyriq Syekh Jurjawi sebut juga tentang uh, hikmah melakukan ibadah kurban antaranya lah taat dan juga syukur taat kepada perintah Allah syukur di atas nikmat-nikmat Allah mana mungkin manusia yang yang boleh tiba-tiba saja sebab dalam dalam ibadah haji pun ada uh, pengajarannya dan, dan juga ibadah kurban pun ada panduan-panduannya tak boleh suka-suka kita ambil haiwan-haiwan. Tak, tak boleh kita ambil ayam, kita sembelih Akhirnya kita kata kita buat haji. Sebab ada panduan-panduannya. Sebab itu nak mengajar kepada kita. bab keikhlasan ini sangat tinggi. Dalam keadaan supaya kita taat. Dan juga kita syukur di atas uh, perintah lah, eh, Allah. ya kita berdua. Jadi, <coughs> uh, Al-Fatihah Ustaz sebutkan tadi pengorbanan-pengorbanan itu. -pengorbanan eh, untuk pergi buat haji. Masya Allah. Beribu batu. Jaraknya... Uh, Masa dikorbankan, tenaga dikorbankan, uh, cuti dikorbankan, uh, duit, uh, duit dikorbankan bukan saja untuk mengadakan perjalanan, tapi juga untuk ditinggalkan kepada ahli keluarga. Uh, um, um, perasaan ya, bagaimana nak melalui satu perjalanan jauh yang belum tentu pulang, meyakinkan kepada ahli keluarga tentang keselamatan mereka, ya, dan pastinya datang ke sana tidaklah membawa oleh-oleh apa-apa melainkan hanya dosa-dosa saja. Ya sebab itu dalam doa ketika mana kita mula-mula masuk ke kota nampak kota Mekah kan antara yang kita sebutkan adalah jitu min baidin wajitu bizunubin kathirah. Kan aku datang dengan daripada jauh menyahut seruan Tuhan tapi datang tak bawa apa-apa kan yang kita bawa daripada kita oleh-oleh kita hanyalah dosa-dosa yang banyak menyahut seruan tuan rumah yang datang memanggil kita iaitu Allah Subhanahu Wa Taala menyahut seruan tersebut. Jadi pengorbanan-pengorbanan yang banyak tadi dianggap ringan. Jadi ringan. Sebab apa jadi ringan? Idza azumal matlub istakhaffa ma badal kan. Bila bila satu perkara yang dilihat kos dua ataupun tujuannya tu besar, maka apa yang ditempuh tu jadi ringan. Dia nampak yang penting sampai ke hujungnya ya, Maka apa yang ditempuh Bahagian daripada tu, uh, perkara yang dilalui itu jadi mudah ya, Jadi ringan Sebab dia nampak yang hujungnya besar Tapi kalau dia lihat yang di hadapan dia besar Maka dia akan tewas eh, di hadapan itu dulu uh, Maka daripada situlah pergi haji ini uh, Banyak perkara-perkara yang jadi uh, pengorbanan kepada kita Sebagaimana yang disebutkan uh, Paling kurang bila melalui satu perjalanan ada bekalnya Bekalnya adalah takwa, kan sebab maksud haji itu sendiri adalah al-qasdu iaitu menumpukan uh, perhatian ataupun menghadirkan maksud ya dalam perbuatan kita itulah yang disebut oleh ustaz tadi keikhlasan yang diuji dengan ketaatan bagi syariat Allah Subhanahu wa um, kerana ia jemputan khas daripada Allah taala ya, maka kita um, jemputan perlu disahutlah ya, dan didatangi. Dan apabila jemputan didatangi mengadakan satu perjalanan adanya bekal. Bila adanya bekal wa tazawwadu fa in fa khairu zadid taqwa kan sebaik-baik bekalan adalah adalah takwa qasdi maulaya wa zadi taqwa ya tujuanku adalah tuhanku dan juga bekalanku adalah adalah takwaku maka di kedua-duanya tadi perlukan uh, Taqwa takwa dalam dalam bekal silakan kak lina okey masyaallah Kak uh, suka kalau nak lihat daripada sudut pandang yang dari sisi macam lah ya. Uh, sebab Zulhijjah ni dia penghujung kalender. Mm -hmm. ya Dia akhir, yang last. Ya. Dan dalam bulan Zulhijjah itu juga uh, dia ada kemuncak ibadah kita dalam bulan Zulhijjah. Kan kalau kita tengok dalam bulan Zulhijjah Allah letakkan ada ibadah haji. Mm -hmm. Uh, serentak dengan kurban, puasa yeah, kita yeah. ada the first ten days yes. uh, yang mana digalakkan banyak berpuasa. Jadi dihimpunkan tiga ibadah ni dalam satu bulan. Sebab tu jadi seolah-olah seperti satu peak, satu uh, kemuncak. kemuncak dan untuk menuju ke kemuncak ni perlu ada persediaan dan kalau Kalina boleh tarik ke belakang sikit kita buat satu timeline uh, bermula daripada bulan Ramadan kita baru saja sebenarnya uh, melalui bulan Ramadan kan dan dalam bulan Ramadan kalau kita tengok sepanjang 30 hari tu sebenarnya Allah dah meletakkan kita untuk melalui satu proses proses tarbiyah ya kan, dalam tu dan sebenarnya daripada dalam bulan Ramadan itu sendiri kita dah belajar untuk korban Korban apa? Korban masa. Kita bangun untuk sahur. Kita dah belajar dah untuk korban masa kan bangun seawal 4 pagi kita belajar untuk korban uh, uh, nafsu kan kita korbankan nafsu kita belajar untuk korbankan benda-benda yang tak penting sebab kita nak rebut pahala dalam sepanjang bulan Ramadan tu ya kita boleh habiskan waktu kerja asar tu dah boleh habiskan waktu kerja sebab apa sebab nak rebut untuk sampai rumah awal nak buat persiapan untuk berbuka jadi banyak yang kita dah belajar untuk korbankan tetapi apa yang berlaku bila habis je Ramadan masuk Jay syawal ramai daripada kita dia jadi back to square one balik kan, nah, macam biasa balik dan alangkah bagusnya, alangkah baiknya, Kak Lina suka sangat dan banyak uh, Kak Lina suka pesan untuk diri Kak Lina sendiri, kalau kita boleh bawa roh Ramadan itu kan, kita bring forward, carry forward escalate-kan dia, jadikan dia sebagai snowball, maknanya makin kita masuk bulan Syawal, patutnya kita makin padat makin bulat makin padu makin jitu kan jet lag Ramadan tu Ramadan sepanjang 30 hari kita dah biasa bangun 4 pagi dah biasa bangun 4.30 pagi sepatutnya selepas Ramadan dah jadi macam satu jet lag jet lag kan macam kita pergi overseas kan kita pergi overseas kita pergi umrah kadang-kadang bila kita balik ke Malaysia kita jadi jet lag Ya, sebab perubahan masa, perubahan Tapi kita dah terbiasa Tapi kenapa sepanjang 30 hari kita boleh bangun Pukul 4, pukul 4.30 Tapi masuk je syawal kita dah tak boleh jet lag dah Dah hilang dah. Tak ada pun. Dah jadi biasa balik bangun pukul 6, 6.30. Dah macam tak boleh bangun pukul 6. Seksa sangat nak bangun pukul 4, 4.30. Jadi sangat sayang sebenarnya. Dan andailah kita boleh bawa momentum Ramadan itu. Jadikan dia sebagai momentum yang makin besar. Masuk bulan syawal, momentum makin besar. Masuk bulan Zul Kaedah, momentum makin besar. Dan bila sampai bulan Zul Hijjah, Masya Allah momentum kita. Barulah kita akan dapat satu landing yang sangat mantap dalam bulan Zul Hijjah. Di penghujung akhir tahun tahun kita Kita tutup dengan satu landing yang sangat matap Dan bila kita masuk Muharram Masya Allah Kan kita nak jadi serba baru Kita nak jadi hijrah kan Jadi bagaimana kita nak melalui itu Kalau kita tak buat persediaan daripada awal Jadi macam mana kita nak melalui pengorbanan Kita ambil role model kita Nabi Ibrahim Kita nak ikut macam mana Nabi Ibrahim Pengorbanan-pengorbanan yang Nabi Ibrahim lalui Macam mana kita nak sampai ke situ Sekiranya persediaan kita pun tak tahu mana ya jadi Kak Lina suka pesan pada diri Ya Allah sebenarnya Rupanya sesuatu yang Allah jadikan Itu semuanya bersebab Kan sebab tu Kalau momentum Ramadan kita Kita boleh bawa Carry forward Jadikan dia sebagai snowball Besar lagi Jitu lagi Supaya dalam bulan Zulhijjah Kita boleh betul-betul dapat rasa Pengorbanan yang kita nak buat Dalam bulan Zulhijjah Ya tak kira lah Sama ada yang terpilih Untuk menjadi tetamu Allah Untuk mengerjakan haji Ataupun kita-kita yang ada kat sini Sebab kalau kita tengok dalam proses Ramadan itu sendiri dia adalah sebuah proses Proses sebelum, ketika dan selepas dalam Ramadan Sama juga dengan haji Dia adalah sebuah proses juga Betul. Jadi pengorbanan ni sebenarnya Dia bukan sesuatu yang tak cenggu Dia adalah sebuah proses yang kita perlu buat persediaan InsyaAllah. Ya Allah Jadi saya tertarik ya bila Kak Lina sebut snowball okay. ha. Daripada kecil Membesar, makin besar Dan makin bulat, makin jitu tapi kita lepas syawal ada satulah yang membulat lah. <laughs> <laughs> yang itulah, yang itu setiap orang pun hmm. fail. kan? Oh, okay. Jadi, begitulah. Termasuk hmm. juga maknanya jadi lemau semangat kita hmm. ya, dengan ibadah-ibadah uh, kepada Allah SWT. Jadi, kita tak naklah ibadah itu jadi ibadah yang bermusim sahaja. Hmm. Ya, kalau boleh maknanya sentiasa diperingatkan ya, untuk kita. Termasuk kepada diri kita sendirilah. Hmm. Kan? MasyaAllah. Jadi uh, itulah eh, antara perkara-perkara yang disebut pengorbanan-pengorbanan uh, yang ada dan uh, kalau kita lihat juga uh, berkenaan dengan uh, falsafah ataupun perjalanan haji itu sendiri ya adalah uh, dia adalah satu hakikat untuk faham uh, pertemuan kita dengan Allah Subhanahu taala ya, sebab uh, medan Arafah itu sendiri telah uh, sejarahnya terlalu besar untuk kita sebutkan yang mana dia macam yang akak sebut tadi dia ada sebelum dia ada sedang dan dia ada akan datang kan begitu juga uh, ibadah haji ni tujuan utamanya adalah al-hajju arafah kan berhimpun wukuf di di arafah dan satu ketika dahulu di padang arafah itu pernah jadi satu tempat untuk perhimpunan segala ruh yang mana kita semua bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala cuma kita tak ingatlah kita hmm. dalam perut mak kita pun kita tak ingat kan hmm. tapi Allah taala bagi tahu pada kita yang perhimpunan para roh itu sudah sudah pun berlaku suatu ketika dulu yang mana um, kita bersaksi di hadapan Allah Subhanahu wa taala bila Allah tanya alastu birabbikum eh, kita sebut dengan qalu bala syahidna ya uh, bukankah aku ni tuhan kamu semua roh-roh yang berhimpun ya bersaksi dengan ditumpukan tujuannya ya bahawa bala syahidina ya bahkan engkaulah tuhan tuhan kami ya jadi di alam roh pernah bertemunya pertemuan itu dan kita sekarang berada di alam dunia alam yang kita sedang hadapi Allah taala syariatkan juga satu pertemuan tadi iaitu di Arafah waktu waktu haji maka kita menumpukan ya di sana kan waktu khutbah Arafah tu bagaimana mereka menumpukan doa-doa mereka mengharap hanya kepada Allah Subhanahu wa ta'ala Di sana Adanya perhimpunan-perhimpunan Mengharapkan keselamatan Daripada kehidupan mereka Untuk dunia Dan juga untuk akhirat mereka Mereka tumpukan di situ Untuk hajat-hajat mereka Dimunajatkan eh, Dizahirkan uh, Disebutkan eh, Di sisi Allah subhanahu wa ta'ala Kepada Allah subhanahu wa ta'ala eh, Maka menumpukan qasdu tadi itu Berlaku di Arafah Dalam keadaan Hiruk-pikuk Dalam keadaan Orang yang bersosak-sosak dalam perhimpunan, perkumpulan Dan di, akan datang pula Satu lagi yang akan berlaku Apabila kita berpindah daripada alam dunia yang kita berada Kepada alam akhirat Ada juga satu pertemuan yang namanya Mahsyar hmm. ya? Jadi Arafah itu adalah satu gambaran kepada Mahsyar Dunia Arafah itu gambaran Mahsyar dunia Yang kita akan sekali lagi Allah Ta'ala himpunkan hmm. Di Mahsyar itu dengan uh, kita pun kalau pergi umrah pergi haji kita dapat rasa hirup pikuk sesak tu kan mm. kalau orang haji lagi lah putih je semua maktab-maktab ni keluar-keluar silap-silap masuk tandas keluar-keluar tak ingat lah mana dia punya kemah kan sama, ha, jadi sebab tu ada gelang mm. ada apa semua tu untuk masalah kembalinya mm. orang nak tengok balik mana kita nak hantar mm. dia mm. Ya, tapi hiruk pikuk tu dalam keadaan yang kita kata 2 3 juta orang sajalah. Ya, itu pun dah berlaku macam-macam macam-macam hmm. hal kan. Apatah lagi mahsyar yang di sana itu sebenarnya itulah nak memahamkan kita hakikat perjalanan kita menuju Allah. Kita sebenarnya semuanya sedang menuju kepada mahsyar. Hmm. Ya, tempat yang kita akan berhimpun semuanya dengan dengan hiruk pikuk dengan sesak dengan huru-hara, bukan manusia saja yang dihimpunkan. Manusia, jin, syaitan, binatang-binatang manusia pula bukan zaman kita saja daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat boleh bayang berapa bukan 2 juta yang dapat visa eh? bukan 3 juta yang dapat visa ni yang berkumpul ya yeah. uh -huh. yeah? ini daripada manusia daripada zaman Nabi Adam sampai hari kiamat Allah. yang belum lahir lagi pun uh -huh. kita ni zaman kita lah yang lepas ni belum lahir pun akan uh -huh. dihimpun oleh Allah ya, Taala di situ uh -huh. jadi Maksudnya dengan dengan hirup pikuk itu apa yang kita akan berhadapan. Yeah. Kita akan berhadapan adalah bekal kita, ya, takwa mm. kita. Kan dalam riwayat disebutkan haiwan-haiwan korban yang kita mm. korbankan akan jadi tunggangan kita di hari akhirat. Mm. Kan? Akan Allah. jadi tunggangan kita di hari akhirat. Jadi di waktu orang tenggelam dalam peluh masing-masing, orang huru-hara tak tahu nak hala ke mana, ya ada hamba-hamba Allah yang dunia ni dulu dia susah kan Tiap-tiap tahun dia kumpul duit kan Kalau RM1 sehari dia dapat RM360 hmm. Dia join RM360 buat korban di India, di Kemboja nah, Di mana kan? India. Jadi dia kata sebab apa? Ini susah aku Ada juga hari-hari yang aku kena spend kan Simpan duit aku untuk aku laksanakan korban hmm, yeah. Supaya apa? Aku nak senang kat sana nantilah Sekarang tak apalah susah sikit Ada orang simpan RM2 Simpan RM2 dapat RM700 Dia buat korban kat sini hmm. Kan? RM700, RM800 kan? jadi dia boleh buat ada bahagian yang dia korbankan daripada harta dia sebab dia fikir sana. Dia bukan fikir pertemuan yang di sini ni tapi yeah. dia fikir jauh lagi. Ya mm -hmm. ketika mana pertemuan dia di di mahsyar nanti. Yang dihirup pikuk tu tak ada siapa yang dapat bantu melainkan zadi taqwaya. Mm -hmm. Bekal aku adalah adalah takwa aku yang yang ingat tentang pertemuan tersebut. Maka disebabkan itulah Nabi sebut apa? Khudhu anni manasikakum. Hmm. -mm. Ambil daripada aku cara kamu nak kerjakan haji. Dan antara cara kerja haji dia kita pun tahu orang lelaki pakai ihram. Hmm. -mm. Ihram tu hanya dua helai pakaian saja. Ustaz Jazni -sat lebih tahulah. Dua helai pakaian tu simbolik apa? Ya, dua helai pakaian yang kita pakai waktu ihram. Ya, itu adalah simbolik kita tak bawa apa pun ke akhirat. Ya, maknanya daripada dunia ni walaupun kita orang besar, walaupun kenderaan kita mewah, Ya, walaupun pakaian kita mungkin hari ni Daripada atas ujung rambut sampai ujung kaki Satu suit lebih RM20,000 harganya um, Mungkin ya, Tapi ketika mana berhimpunnya hamba-hamba Allah Yang dinilai hanya taqwa ya, Dan dua helai kain putih itulah Yang akan menemani kita dalam perjalanan kita menuju Allah Iaitu kematian ya, Simbolik kepada kain kapan Kita hari ni pergi umrah Ihram pakai dua helai pakaian Tak boleh pakai yang lain Selain daripada dua helai tu Satu tutup atas, satu tutup bawah Hmm. Begitulah keadaan kita ketika mana kita Kiamat kecil kita nanti hmm. Tak ada pakaian yang menutupi kita Melainkan kain kafan yang mengkafankan kita Maka itu adalah satu simbolik perjalanan kita Pengorbanan awal kita bersusah di sini untuk sana hmm. Sila Ustaz Syazni sedikit tambahannya Baik, bila ustaz sebut tentang uh, susah di sini senang di sana tu kalau kita memikirkan uh, seperti mana yang saya sebut awal tadi lah eh kalau dalam keadaan kita rasakan Mekah tu satu perkara yang jauh lagi ataupun lambat lagi dan sebagainya uh, kalau kita baca dan telusuri beberapa perkara yang ulama sebut kepada kita mungkin kita boleh merenung bukan sekadar melihat sahabat-sahabat uh, kita ataupun saudara-mara kita yang pergi menunaikan haji seolah-olah pandangan biasa tapi bagaimana untuk kita cuba merenung bahawa setiap daripada pergerakan-pergerakan haji itu mempunyai satu hikmah yang besar untuk kita renung. Sebagai contoh, kalau kita ambil sebagaimana yang yang selalu kita lihat dalam beberapa artikel disebutkan kalau kita melihat bagaimana uh, contoh uh, lontar jambrah eh lontar jamrah bukan sekadar kita melihat uh, lontar jambrah tetapi nak letak dalam diri kita bila sahabat-sahabat kita ataupun saudara-mara kita melontar jambrah di sana mungkin kita di sini yang belum lagi berkesempatan untuk lontar jambrah kita perlu juga lontar apa nak dilontar kita lontarkan perkara-perkara ataupun sifat-sifat mazmumah yang ada dalam diri kita itu kaedah kita bila kita melihat jamrah, melihat lontaran jamrah, kita pun di, di Malaysia ini, walaupun hakikatnya tidak melontar jamrah, tapi waktu-waktu sebegini, bulan-bulan yang baik sebegini, korbankan diri kita untuk kita melontar jauh sifat-sifat hasad dengki kita, melontar jauh sifat-sifat mazmumah yang ada dalam diri kita. Kalau kita lihat uh, korban sendiri pun eh, disebut dalam keadaan kalau kita tak mampu untuk melakukan penyembelihan, kalau kita tidak mampu untuk melakukan korban, korbankan diri kita ni untuk menyembelih sifat-sifat dalaman kita yang tidak baik. Kita sembelihkan sifat-sifat mazmumah, kita sifat, uh, sembelih sifat-sifat sombong, kita sembelih sifat-sifat hasad dengki, kita sembelih sifat-sifat yang tak baik ni untuk memastikan seperti mana yang sebut tadi, kemuncaknya nanti dalam keadaan kita bersih, berjaya dan sebagainya. Dan sama juga dengan kita melihat uh, kita tengok di dalam TV sahabat-sahabat kita tawaf di di Mekah, kita pun di sini bagaimana nak mengambil ibrah di sana supaya kita pun nak mengeratkan rahim. kita pun tawaf kita tawaf juga tawaf pergi jumpa sanak saudara kita kita tawaf pergi ziarah-ziarah ahli keluarga kita akhirnya perkara yang kita lihat di sana kita nak mengambil semangatnya di sini Eh, supaya dalam keadaan timbul kerinduan kita, suatu hari nanti bila diberikan kekuatan di sudut materialnya, kekuatan di sudut fizikalnya, kekuatan di sudut materialnya, akhirnya kita dapat juga suatu hari nanti untuk menunaikan ibadah yang agung ini. Ha, so, perkara-perkara ini bukan sekadar kita melihat sebagai satu perkara yang biasa, tetapi bagaimana kita nak melihat ibadah-ibadah ini, banyak pengajaran-pengajaran yang boleh kita ambil dan kita renung sekaligus eh, menyucikan dalaman kita insyaAllah. Jadi, maknanya kita di sini walaupun tak terlibat dengan orang haji Betul tapi ya. ada juga eh ya. ha, -ha. ha maknanya lontar jauh keburukan ha -ha. sembelihkan hawa nafsu buruk ha -ha. kita tawaf ziarah ahli keluarga kita rapatkan silaturahim ha -ha. Ya, sebenarnya ibadah-ibadah kita saling terkait di antara satu sama lain sebenarnya tak ada kehidupan kita yang satu saat kita boleh pisahkan diri daripada Allah dan syariat Kan, maknanya walaupun tidak uh, sebelum lagi dipanggil oleh Allah Ta'ala untuk mengerjakan haji, tapi daripada ibadah-ibadah tadi, masya Allah, ya, dapat untuk kita hayati sekurang-kurangnya perjuangannya untuk kita sebelum melaksanakannya di sana, untuk kita menghayatinya di, di sini. Sila Kak Lina sedikit tambahan okay. sebelum kita berhenti rehat. Uh, Kak Lina suka nak ambil uh, yang apa yang kita nak buang tadi tu kan, sifat-sifat yang uh, tak baik itu uh, Sebab dalam banyak-banyak, eh uh, perbincangan ataupun banyak-banyak uh, feedback yang Kak Lina dapat <coughs> masalah yang paling besar sekarang ni adalah nak korbankan ego. Ya sebab banyak berlaku perbalahan. Kan kalau kita tengok dalam uh, social media, dia benda, benda ni kadang-kadang dah jadi macam satu culture dah pula. Ya sebab daripada social media tu dah terbiasa untuk berbalah dalam tu, ya nak nak nak, nak menang je. Jadi benda ni dah jadi macam satu culture. Jadi banyak Uh, dalam masalah-masalah rumah tangga, hubungan suami isteri, ya di tempat kerja, antara pekerja dengan majikan dah banyak dah uh, apa ni uh, bertegang urat disebabkan perbalahan. Kenapa? Sebab masalah nak korbankan ego tu. Ya dan memang uh, ego ni adalah sesuatu yang uh, tak mudah ya sebab di saat ego kita di dunia Uh, di saat ego kita ni Di dunia Mengatasi kerinduan kita Pada syurga Kadang-kadang ego kita ni Lebih tinggi Pada rindu kita Pada syurga Jadi sebab tu Kita tak nakkanlah Nak menang je eh? Jadi bila berlaku Perbalahan tu Kita Kita sendiri Kita yang nak menang uh, Jadi sebab tu Kak Lina teringat Ada satu uh, hadis kan, Ustaz kan Uh, hadis riwayat Abu Dawud kalau boleh Kak Lina kongsi barang siapa yang menghindari perdebatan dalam keadaan ia bersalah nescaya Allah akan membangunkan untuknya sebuah rumah di sekitar syurga dan barang siapa yang menghindari perdebatan dalam keadaan ia benar, nescaya Allah akan membangunkan untuknya sebuah rumah di tengah-tengah syurga. Dan barang siapa yang baik akhlaknya, nescaya Allah akan membangunkan untuknya sebuah rumah di ketinggian syurga. Jadi kita tengok, Masya Allah, lihatlah bagaimana hebatnya Islam tu meletakkan kedudukan orang yang mengalah. Ya, yes, jadi sebab tu kalau kita mengalah dalam berdebat tu tak semestinya kita ni kalah. Ya, yeah, tapi masalahnya sekarang semua nak menang, semua nak menang. Itu uh, yang kalau kita tengok dalam bahasa-bahasa kat dalam social media pun banyak bahasa-bahasa yang bashing, banyak bahasa-bahasa yang uh, tak hormat dah. Yeah, sebab apa? Sebab satu benda yang dah bersarang dalam diri kita yang begitu lama yang nama dia ego memang susah kita nak lunturkan. Jadi sebab tu kadang-kadang kita tak perlulah sibuk nak bersaing dengan orang lain. Lebih baik kita bersaing dengan ego yang dah bersarang lama dalam diri kita sendiri ni. Ya yang tu dulu yang kita nak kena korbankan dulu, nak kena buangkan dulu. Ha, InsyaAllah kalau tak bergaduh tak naik rating jugak. Ah, tak bergaduh tak naik rating. Dia nak bagi page naik kan. Ah. Jadi buat kontroversi Betul. Buat kontroversi kan? ah dikenalilah. Hmm. Dalam perbatang masuk Khalif tu arah kan. Yeah. Buat pelik sikit daripada orang, jadi ah. orang pun tahulah. Kalau kita cakap elok-elok mungkin orang kata dah biasa Macam macam ni orang ha. cakap baik kan. Ha, ah, jadi kita buat benda yang luar daripada kebiasaan. Hmm. Sampai jadi akhirnya jadi biasa. Culture tu dia dah jadi kan? satu culture. Macam kalau ya, kalau kita tengok kita bercakap baik-baik dalam social media kan walaupun makna di di kalangan komen-komen yang sedang membash sesuatu benda tiba-tiba hmm. ya, kita datang dengan komen yang baik eh pun yang komen baik tu kena bash. Ah, betul. Eh, dia jadi kata apa? Oh dah datang dah ustazah ni. Ah, dia nak ah, eh, mai. Tunjuk baiklah lah, semua ni Jadi akhirnya uh, yang baik tadi akan terasa terasing hmm. di dunia yang sepatutnya jadi baik. Jadi hmm. eh, eh maknanya patut yang biasa tu adalah yang baik, yang jahat yang pelik. Tapi sebab jahat tu banyak sangat menguasai, menguasai hmm. jadi akhirnya yang jahat tu biasa, yang datang baik jadi jadi pelik. Ya, hmm. kan? betul hmm. lah akhir zaman. Hmm. Tu sangat takutlah, Syah sangat Allah. menakutkan kalau kita baca kan dalam uh, social media bahasa-bahasa yang digunakan, ya Allah sangat takut. Ya, tadi Kak Lina baru saja buat program di sebuah sekolah. Kan uh, pihak sekolah pun bagi tu benda yang sama. Mm -hmm. Ya, bahasa-bahasa anak-anak -bahasa, mm -hmm. remaja ni tingkatan 3, tingkatan 4, tingkatan 5 sangat membimbangkan. Sebab apa semua belajar daripada mm. social media. Mm. Aa, dan kita sangat sangat risau lah benda ni. Mm -hmm. yeah. Ada saksa ni ada apa-apa nak tambah? Tak ada ya? Eh? Okey, mm -mm. kita dah pun sampai ke waktu untuk kita rehat yeah. seketika. Mm -mm. Insya-Allah nanti kita sambung lagi dengan perkongsian yang daripada sahabat-sahabat kita mungkin ada insya-Allah. Insya-Allah itu dia mana mm -hmm. yeah, sesi usrah Nurani kita. Di bahagian yang pertama ni ah macam-macam juga yang kita dapat pendapat eh dari Ustaz Syazni eh, Naqiba Kak Lina Idris, mm -hmm. juga Ustaz Fahmi selaku nakib kita. Insya-Allah kita akan sambung lagi untuk sesi usrah Nurani yang kedua pula. Anda jangan ke mana-mana yang tengah menonton di Facebook Go Live pun ya, jangan tutup. Sawa kita ada lagi sambungannya selepas ini. Iya. Dan untuk para pendengar yang ingin kongsi uh, uh, cerita anda ha? boleh hantarkan hmm. ke uh, WhatsApp konti pada waktu ni ya. 011 89004 hmm. 004 dan juga boleh tinggalkan di FB Go Live AKM FM. FM. setia bersama kami kita berehat seketika kembali hmm. selepas ini. Assalamualaikum. Menjelang hari raya Aidil Adha, umat Islam dianjurkan untuk melakukan ibadah kurban. Banyak kelebihan bila kita laksanakan kurban. Dalam sebuah hadis riwayat Tirmizi, tidak ada amalan yang dilakukan oleh anak Adam pada hari An-Nahar yakni raya Aidil Adha yang lebih dicintai oleh Allah selain daripada menumpahkan darah yakni binatang kurban. Sesungguhnya ia akan datang pada hari kiamat dengan tanduknya, bulunya dan kukunya dan sesungguhnya darah tersebut akan sampai kepada Reta Allah Subhanahu Wa Ta'ala sebelum ia jatuh ke bumi maka bersihkanlah jiwa kamu dengan berkorban. Maka sidang pendengar sekalian, jom kita rebut peluang buat ibadah korban bersama serantau muslim. Serantau muslim akan buat korban di tempat yang paling memerlukan bantuan sebagai contoh di kem pelarian atau perkampungan yang miskin di luar negara yang hanya mampu menjamah daging korban kita setahun sekali saja. Tuan-puan, kita mungkin tak sempat nak pergi mencari insan-insan yang benar-benar memerlukan di rantau ini. Syukur serantau muslim sudi bantu kita kita untuk sampaikan sedekah kita kepada golongan yang paling memerlukan saya amat yakin dan berpuas hati dengan khidmat serantau muslim yang semenjak tahun 2010 tidak putus-putus sudi menjadi wakil kita untuk sampaikan sedekah dengan tulus dan telus lagipun harga korban bersama serantau muslim ni murah aja hanya dengan serendah RM350 anda boleh korban untuk satu bahagian bukan itu saja anda akan dapat gambar dan video lembu bahagian korban anda sebaik sahaja selesai Kurban Masya Allah Anda juga akan dapat riset dan sijil penyertaan Memang berbaloi Layari sekarang kurbanmudah.com Atau hubungi 017 870 0181 017 870 0181 Sedekah Serantau Muslim anda sedang mencari dewan untuk majlis anda? Jangan risau. Tahu. Di Institut Kefahaman Islam Malaysia, kami menyediakan sewaan dewan bagi majlis perkahwinan, majlis korporat dan majlis kerajaan. Tempatnya strategik dan terdapat pelbagai pakej yang kami tawarkan. Jangan tunggu lagi. Anda boleh menghubungi di talian 03 62046388 atau 018-353-0746. Info di www.ikimniaga.my atau Instagram Sewaan Dewan Ikim. Kalau terganggu, 100.2 Ahmad, hari tu kata nak daftar simpanan syariah KWSP. Eh, dah buat ke? Ha, memang nak. Tapi tak sempat dah buat lagi. Eh, sekarang dah senang. Boleh buat online. Eh, ya ke? Macam mana? Ha, daftar masuk je iAccount KWSP. Lepas tu, boleh daftar kat situ je. Wah, senangnya. Sekarang juga saya daftar. Bagus. Barulah akaun awak diurus dan labur ikut prinsip syariah. KWSP, KWSP membantu ahli teman mencapai teman teman masa depan yang lebih baik. Teman. Orang kata kawan yang baik sentiasa bersama Saat susah dan senang Saat jatuh dan bangun Sebab itulah PPZ melancarkan kempen BFF Best Friend Best Family Forever Hanya ajak kawan-kawan atau saudara mara Sertai skim potongan zakat bulanan skim PZB Di Pusat Pembentangan Zakat Wilayah Persekutuan Setiap permohonan yang berjaya Anda akan dapat RM10 Lagi ramai anda bawa Lagi banyak yang anda dapat Tiga peserta kempen dengan jumlah penyertaan paling ramai Akan menang sebuah telefon Layari bff.zakat.com.my Apa lagi? Jom sertai sekarang! Apa perasaan anda jika dengar anak anda menangis kelaparan setiap hari kerana tiada makanan? Kalau ada makanan pun hanya berlaukan cili sahaja. Allah mesti sedih kan? Lebih menyayat hati ramai anak-anak kekurangan zat sehingga perut mereka membusung kerana tidak dapat makan makanan yang berprotein. Apa kata kita bantu mereka dengan sedekah daging korban melalui serantau muslim? Pahala korban dapat, pahala sedekah pun dapat. Layari sekarang kurbanmudah.com atau hubungi 03 8408. 1789 Sedekah Serantau Muslim Lambayan Kaabah mengundang sayu di hati Memperkenalkan pakej umrah selesa Berjarak 50 meter Penggunaan alat pendengar suara Utawif yang berpengalaman Mak Firah menekankan pengajian rohani Dengan Mak Firah Travel Ibadah umrah terjamin Harga berpatutan dan mesra jemaah Rasai pengalaman ibadah yang selesa menuju Baitullah. Hubungi kami di 011-5931-1148. Makfirah Travel, kami bangga menyentuhi anda. Destinasi Ikim Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala Rasulillah. Alhamdulillah masih bersama kami pada waktu ini. Ha -ha. Destinasi Ikim dan juga masih bersama Usrah Nurani. Alhamdulillah dan kita seperti biasa Mona bila kita mm -hmm. mula Usrah Nurani di sesi yang kedua ini, yeah. kita ada kamus Usrah Nurani, kamus mm -hmm. bahasa Arab. Uh -huh. Ah berkaitan juga dengan perbincangan kita sebentar tadi kan. Alhamdulillah sebelum kita serah kepada Ustaz Ustaz uh, uh, Fahmi. Fahmi, kita nak mula Kan sedikit lah Berkaitan hmm. dengan Perkataan-perkataan uh, ah, masyarakat ni Syafiq nak tanya apa ni. tu? Saya kan Bila Ustaz Fahmi sebut Tentang korban ni Saya terbayang lah Haiwan-haiwan korban ni kan terbang Kalau tanya ibu-ibu <laughs> Mungkin terbayang Menu-menu masakan <laughs> <laughs> kita nak kurban ni lah tengok kurban, nak kurban ha. ni Tengok masak kan Binatang dulu Bila tiba ni kurban ni Macam-macam resipi keluar oh, kan? Ustaz. <laughs> <itu. laughs> oh betul tu <laughs> oh, Daging <betul, itu. laughs> oh, <betul, itu. laughs> masak kicap hmm. Sup Macam-macam jenis sup buat ya. Kita <laughs> pun macam-macam ah. ini juga Nak rasa Nak rasa tu <laughs> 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 Itu biasa lah kan yeah. Jadi juga perkongsian Dari sahabat-sahabat uh, kita juga mm -hmm. Tapi haiwan kurban ni Mona Sebelum ni Kita pernah tanya juga kan Haiwan kurban seperti Sapi Atau lembu hmm. ha, Dalam bahasa Arabnya Uh, bakarah Al-Baqarah mm -mm. oh, Macam so nama so surah, surah ba Quran Bakarah kan mm -hmm. Lembu ataupun sapi kan yeah. uh, ngem -ngem -ngem Kambing pula Kambing ah, Kambing kibas, <laughs> Kharuf Kibash, <laughs> ha? Kibash. Ha? Ha? kharuf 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 a uh -uh. ah. biasa kharuf lah okay. kharuf, kharuf. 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 <laughs> mehza a uh -uh, kan tapi bila kita nak tibanya <laughs> helme mehza <mi> ni <laughs> <laughs> Hebat, Hebat ni semua belajar arab ni allahu akbar uh, bila nak di disembelih kan kita guna pula uh, hmm. seperti uh, pisau hmm. nak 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 buat penyem penyembelihan hmm. tu pisau pula dalam bahasa arabnya mana? okey pisau tapi sebut betul-betul ah ya? uh, okay, okay. sekina Sikina. Ah. Betul eh? Sikina. Sikina. Dia kena pejam mata sikit. Sikina. Betul eh? Sikina. <laughs> ha, ah, kalau wajar, sikit, Abang Ali ekspedisi, Dia Sikina oh, kan? Ah, uh, um, oh, okay. ah, Sikina. Sikina. Okey. Jadi ingat eh. Hmm. Itu banyak perkataan ni Ustaz kita belajar petang ya, ni. Itulah Masya Allah. Hmm, hmm. Saya tadi teringat kat makanan tu kan. Pasal bila dah sembelih ni, dia orang biasa buat sup. Sup apa? DJ Mona. Ah sup syurba. Syurba. Ah. Ah. Sedap, oh. sedap tu. Sedap tu. <laughs> Bunyi pun sedap. Oh, Allah. Allah. No. <laughs> Bunyi pun sedap. Rasa lebih-lebih no. lagi. Macam tak bukan nama gini. makanan. Ha. Ah. Jangan bagi nama <laughs> anak sudah. <laughs> uh. Sup lembu, sup lembu. <laughs> sup lembu. Ha. Ah. Syurba, syurba tu bakar. Oh. Syurba tu bakar. Baik ustaz, saya juga terpandang eh sahabat-sahabat kita yang sempat menitipkan juga komen eh pengalaman ataupun cerita mereka di Facebook Go Live Ikim. Ada Noriha Sahab berkata kata hmm. haji dan korban mengajar erti Keikhlasan, ikhlasan hmm. taat pada perintah Allah dan syukur atas nikmat Allah Subhanahu wa ya. taala itu yang menjadi didikannya dan satu lagi ha, komen dari Zaharah Ibrahim pula katanya ya yeah, haji memang perlukan pengorbanan korban segala yang diperintah oleh Allah Subhanahu wa taala itu insyaallah diharapkan insya lebih banyak kefahaman yang timbul hmm. tu dan Sebenarnya. biasa juga kita boleh dengar kita dari sini memang hmm. uh, tak pergi lagi haji atau umrah pun hmm. kita dah merindui sangat nak pergi ke sana dan hmm. biasa saya tanya kenapa nak rindu sangat nak pergi ke sana apa semua kenapa boleh ha. pergi sampai 2-3 kali hmm. berkali-kali pergi hmm. ha. dikata sebab kalau tempat tu tak ada tak ada tak ada Kaabah, tak ada Rasulullah memang tak akan pergi. Tempat ya. tu pasir Allah. tak ada apa pun, ya. tapi sebab cintanya kepada Allah dan Allah Rasul Allah. yang bagi kita berkorban untuk kita pergi ke sana. Masya-Allah, Allah, masya-Allah Allah. Masya Allah. Ustaz besar manfaatnya Ustaz. jom hmm. Ustaz kita nak bincang lagi Ustaz tajuk kita pada petang ini haji dan pengorbanan. Baik, kita sambung sikit insya-Allah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Sallallahu alaihi wasallam ala sunnah Rasulillah wa ala alihi washabihi wa sahbihi man wala. Jadi uh, tertarik saya dengan uh, sahabat-sahabat usrah kita Yang sebutkan tentang keikhlasan Ketaatan pada perintah Mengorbankan apa yang ada pada diri untuk Allah Dan uh, DJ Mona juga sebutkan bahawa uh, Kota Mekah itu tak ada apa-apa Yang kalau tidak kerana ada seruan daripada Allah Ta'ala Untuk datang uh, ke sana Maka takkan adalah uh, bahagian daripada kebaikan-kebaikan yang ada di situ Makna tempat pun tempat yang tak diminati oleh orang lah Uh, terbukti dengan firman Allah Ta'ala sendiri yang Allah Ta'ala abadikan uh, berkenaan dengan ini kita nak tengok pengorbanan ya, yang kita boleh sempat tengok tiga pengorbanan ini uh, pengorbanan ayah pengorbanan seorang isteri ataupun ibu dan juga pengorbanan anak uh, hmm. jadi daripada uh, perhimpunan tiga pengorbanan inilah ya, terjadinya ibadah haji dan korban yang kita uh, diminta untuk kita sebagai umat Islam melaksanakan syariat tersebut hmm. Jadi bermula dengan pengorbanan seorang ayah iaitu Nabi Ibrahim AS di mana Allah Ta'ala sebutkan dalam Quran uh, menukilkan daripada kata-kata uh, Nabi Ibrahim AS Rabbana inni askantu min zurriyati biwadin ghairi in inda baitikal muharram Ya Allah, Tuhan kami, sesungguhnya aku, aku tinggalkan, aku letakkan eh, daripada keturunanku, yakni isteri baginda iaitu Hajar AS dan juga Nabi Ismail anaknya alaihissalam biwadin ghairi zizarin ini gambaran Mekah kota di satu lembah bukan kota di satu lembah yang tak ada sumber kehidupan maknanya tumbuhan pun tak ada air pun tak ada biasa orang buat satu perkampungan orang akan cari sumber air di situ akan ada orang duduk tapi kalau tempat tak ada air tak ada orang akan duduk jadi satu lembah yang tak ada air tapi subhanallah Allah Ta'ala muliakan tempat tu Sampai sekarang satu dunia datang ke situ kan ya, Dan airnya tak pernah kering air zam-zam Kalau kita kira daripada zaman mula Nabi Ibrahim dulu Sampailah ke hari kiamat orang ambil bawa keluar air zam-zam Berapa berapa million, trillion liter yeah. Tak tahulah kan kita satu jemaah 40 orang je pergi Seorang 10 liter dulu Sekarang 5 Seorang 5 liter Bawa balik kan yeah. Tak pernah kering Itu Allah Ta'ala muliakan tempat tersebut Dengan diberikan air Asal-asalnya Ghaidi Zizar'in Tak ada apa-apa sumber kehidupan Namun pengorbanan seorang ayah Bila berhadapan dengan Kepayahan sendiri dan juga perintah Allah Allah suruh tinggalkan anak isteri Di tempat yang tak ada sumber kehidupan Tapi sebab perintah Allah Ayah tadi berkorban Tak apalah aku tinggalkan anak Rabbi ini askan zuriyati Aku tinggalkan daripada keturunanku ini Rabbana liyuqimus salah faja'al afidatan minan nasi tahwi ilaihim. Mengharapkan berkat ada pada tempat ini dan orang akan datang ya, berpusu-pusu ke situ. Jadi daripada doa Nabi Ibrahim lagi daripada situ. Ya, Warzuqhu minah thamarat dan rezekikan mereka daripada buah-buahan. Tengok macam mana tempat tu. Berkat daripada pengorbanan seorang ayah tadi. Tinggalkan anak dia, tinggalkan isteri dia. Semata-mata ikut perintah Allah. Ya, maka Allah Ta'ala kurniakan. Tengok sekarang buah apa tak ada Mekah. Ya, habis orang import belaka walaupun tak tanam situ lah. Buah durian tu. Ha, durian ada, boleh jumpa. Ada juga. Oh. Ada juga ha, ada jugalah orang bawa dari sini. Oh. <laughs> ya. Dia walaupun tak ditanam di sana, mm -hmm. tapi buah buahnya insya Allah yeah. boleh jumpa kerana berkat doa Nabi Ibrahim meresuk samarat ya, banyak buah buahan di di sana. Itu satu. Kemudian Nabi Ibrahim tinggalkan anak, tinggalkan isteri itu satu pengorbanan dah daripada seorang seorang ayah tadi. Kemudian diuji pula bila apa namanya dalam uh, uh, dalam Quran uh, Nabi Ibrahim kan lambat dapat anak kan hmm. lambat dapat anak diminta doa kepada Allah Rabbihabli minas Salihin Itu doa sahabat-sahabat kita yang mungkin belum ada zuriat dan sebagainya elok baca doa tu hmm. ya, lambat dapat anak maka doa ya Allah Rabbihabli minas Salihin kurniakan aku daripada anak soleh ya, daripada anak yang soleh akhirnya fabasyirnahu bi gulamin halim kami berikan berita gembira bahawa dia akan dapat anak soleh yang lembut, yang sabar. Halim ni lebih tinggi lagi lah daripada sabar. Jadi, tapi dalam dah lama tak dapat anak, bila dapat anak, falamma balagha ma'ah kan? Dah sampai umur yang dia boleh bekerja sama, tolong dia dan sebagainya. Tiba-tiba dapat perintah sembelih. Satu kali lagi pengorbanan Nabi Ibrahim. Siapa sanggup sembelih anak? Hmm. Ya, tapi semata-mata sebab perintah Allah Taala, maka dijalankan dengan penuh Penuh sabar... Eh? Itu... Yang pertama... Perintah... Perintah... Uh, uh, pengorbanan seorang ayah... Yang akhirnya... Allah taklah gantikan dengan kibas kan? Mm -hmm. uh, yang kedua... Pengorbanan Hajar sendiri... Sebagai isteri... Uh, kita kalau suami tinggal... Di rumah mak mentua je pun... Kata... Abang berapa lama duduk sini ni? Sebulan... Sebulan mana duit... Duit tinggal... Duit makannya... Anak-anak uh, ni apa semua ku tinggalkan bagimu Allah dan Rasul. Hmm. Ha, kalau <laughs> kalau suami jawab macam tu siap silap kena baling selipar jelah. <laughs> dengan <laughs> isteri kan. <laughs> Tapi Hajar bila mana ditinggalkan oleh Ibrahim alaihi dengan anak Allah. Ya, Hajar tanya Siapa yang arahkan ini Adakah daripada kamu Atau dari Allah Hadha min indillah ya. Ini daripada sisi Allah Kalau begitu Allah takkan sia-siakan kami Tengok macam mana motivasi Allah. ya, Orangnya cekal Orangnya kukuh kerana dia pun faham aku membantu suamiku dalam menjalankan perintah Allah walaupun aku susah ya, itu pengorbanan isteri tadi ha, ya tak ramai yang macam tu ya, bila uh, apa suami tu dia sebab salah siapa yang sanggup tinggal anak macam tu ya, tapi dengan kata-kata tadi Nabi Ibrahim lega lah ha, ada suami yang isteri yang yang membantu tadi dalam dia melaksanakan perintah Tuhan begitu juga anak yang terakhir yang ketiga pengorbanan seorang anak iaitu uh, um, eh, yang yang pengorbanan ibu tadi akhirnya Allah Taala beri kesabaran dia kan waktu nak cari air lagi lagi, lagi akhirnya jadi sa'i ibadah kita hmm. kan cari air Allah kurniakan zam, zam tu kepada kepada mereka jadi sebab susah dapat baik sebab susah dapat baik kan Nabi Ibrahim susah dapat doa doanya berkat Nabi uh, Siti Hajar dan juga Ismail susah diberikan air tempat tu jadi jadi baik eh? subur dengan air Kemudian Nabi Ismail AS sendiri sebagai anak juga membantu ayahnya. Bila mana disebutkan, Anni azbahuka fanzur mazatara kan. Ini ayah mimpi nak sebelih kamu ni. Ya, apa pandangan kamu? Ya, jadi anak tu dia kata, Ya abatif al matu'mar. Wahai ayahku yang tercinta dalam keadaan ayah nak sembelih anak, dia boleh ucapkan kata-kata yang masih baik kepada anak. Kepada ayah tadi. Itulah sifat halim tadi. Ya, kemudian ditegaskan lagi dengan, if matukmar, bukannya izbah ni sembelihlah aku tak sebab dia pun tahu tak ada ayah yang sanggup sembelih anak tapi laksanakan apa yang diperintah kan maknanya anak pun faham ayah tak sanggup sembelih anak tapi sebab ini perintah tuhan maka aku sebagai anak membantu ayahku dalam melaksanakan perintah tuhan Satajidu, satajiduni insyaallahu minas sabirin kau akan dapati, wahai ayah, bahawa aku akan jadi, insyaAllah, daripada kalangan orang yang sabar. Tiga tadi tu, jadi daripada tiga-tiga. Ayah yang berkorban, isteri, ibu yang berkorban, anak yang berkorban. Jadilah syariat kita pada hari ini, iaitu penyembelihan korban tadi yang Allah gantikan Ismail dengan seekor haiwan sembelihan yang besar sebagai uh, meraihkan azamnya Nabi Ibrahim yang baginya, walaupun dia taklah laksanakan tapi azamnya tadi sudah dianggap sebagai satu pelaksanaan kepada perintah Allah. Itu boleh mungkin kita kata apa yang sahabat-sahabat kita sebut tadilah. Eh? Hmm. Taat Allah, ikhlas. Eh? Itu daripada tiga pengorbanan tadi. Ya. Sila Ustaz Shazni. Uh, Bismillahirrahmanirrahim. Saya tertarik bila Ustaz sebut tentang tiga perkara tadi. Eh? Ayah, isteri dan anak. Cuba kita uh, fikirkan lebih mendalam dari mana datangnya kekuatan si isteri dan si anak tu sebenarnya uh, Tidaklah semudah yang kita fikirkan bila si ayah sebut uh, Hari ni abang nak tinggalkan ni tempat ni Akhirnya isteri terus walak Ataupun kita kata hari ni ayah nak semulih Si anak terus mengikut Melainkan sebenarnya di sebalik itu Keluarga ini mempunyai tarbiah yang sangat luar biasa ya, uh, Inilah yang menjadi kekuatan kalau kita tak dapat banyak pun hari ini kita mendengar pada petang ini supaya kita letakkan bagaimana si ayah ataupun yang mendengar ni suami bagaimana nak jadikan suami ataupun keluarga kita ni keluarga yang terbaik seperti keluarga Nabi Allah Ibrahim keluarga yang mampu untuk mentarbiah uh, agar menjadi isterinya seperti Hajar agar menjadi uh, anaknya seperti Nabi Allah Ismail dalam keadaan taat kepada perintah Allah dan benar-benar merasakan bahawa uh, jagaan Allah itu adalah jagaan yang terbaik sebab itu dalam keadaan kita melihat bila Nabi Allah Ibrahim membuat perkara-perkara sebegini, bila kita lihat tarbiah-tarbiah yang dilakukan oleh Nabi Allah Ibrahim kepada isteri dan anaknya, nak menunjukkan kepada kita suami ataupun ayah yang terbaik itu bukanlah setakat suami yang meraihkan anniversary isterinya, yang meraihkan hari jadi anaknya, tetapi suami ataupun ayah yang terbaik ini mampu untuk memberikan nafkah yang terbaik di sudut ilmunya, mampu memberikan tarbiyah yang terbaik buat anaknya, mampu untuk memantu uh, isterinya di waktu susah, mampu untuk memberikan segala-galanya dan ayah ataupun suami yang terbaik ini adalah suami ataupun ayah yang mampu memimpin tangan dan anaknya ke syurga Allah Ta'ala. Dan dan inilah tarbiyah-tarbiyah sebegini, bukan sekadar kita melihat dan akhirnya kita kata, tak, tak apalah, di level Nabi kan, kita ni tak apalah kita. Tetapi dalam keadaan perintah Allah yang ditaati itu sangat luar biasa disebabkan kisah sejarah keluarganya membangunkan keluarga yang bersyariat membangunkan keluarga yang didasari dengan tarbiah-tarbiah yang sangat hebat yang menyebabkan bila perintah Allah sampai sahaja akhirnya tunduk dan patuh kepada perintah Allah sebab itu bila kita bincang tajuk ini haji dan pengorbanan, kata Kak Lina tadi kita nak korbankan ego kita sebenarnya. Kita dah banyak belajar dah ni. Cuma kita nak buang keegoan kita untuk menuruti. Kita mungkin faham tetapi kita nak nak lawan, nak mujahadah dalam keadaan, nak buat yang perkara yang terbaik. Kita nak korbankan ego kita dalam keadaan kita dah faham yang akhirnya kita nak naik level untuk kita nak mengamalkan. Dan mengamalkan dalam keadaan nak bermujahadah untuk melakukannya secara istiqamah. Dan kita nak korbankan juga, apa lagi nak korban? Bukan setakat keegoan kita bila sebut tentang ibadah korban, ibadah haji dan sebagainya cukup sinonim dengan nak korbankan harta kita. Sebab tu ulama sebut ibadah-ibadah korban ini ada kaitannya dengan membuang ataupun mengikis kecintaan kita terhadap harta dunia dan tanda kita cintakan kepada Allah kita korbankan perkara yang kita sayang. Dan banyak sekali disebut semakin kita keluarkan perkara yang kita sayang ini di jalan Allah, semakinlah ada keberkatannya. Uh, jaranglah kita lihat ataupun tak pernah kita lihat lagi orang yang pergi haji, orang yang buat korban ni akhirnya bankrupt Akhirnya balik uh, dalam keadaan kemiskinan papa kedana dan sebagainya. Tetapi tanda kita cintakan kepada Allah, kita keluarkan yang terbaik, kita berikan yang terbaik yang akhirnya menghasilkan natijah yang lebih baik kepada diri, kepada keluarga dan kepada masyarakat. Masya-Allah. Hmm. Kak Lina, sila. Okay, uh, kalau kita tengok pengorbanan ni kan, pengorbanan ni ialah bila kita kena lepaskan sesuatu untuk dapatkan sesuatu. You kena let go sesuatu untuk dapatkan sesuatu. Dan kita takkan mungkin boleh buat benda ni sekiranya tanpa ada rasa kasih sayang. Kita takkan boleh lepaskan sesuatu yang kita sayang tanpa kita ada rasa cinta untuk dapatkan apa yang kita nak so benda ni dia sangat tricky sebenarnya. Ya, sebab tu nak berkorban ni, uh, kalau kita tengok apa yang Nabi Ibrahim terjemahkan untuk kita adalah rasa kecintaan yang paling tinggi ya, pada Allah. Dan apa yang Nabi Ibrahim nak translatekan pada kita adalah untuk beri yang terbaik. Beri yang terbaik ya. Sebab tu dalam ibadah korban ni ialah Kalau kalau kita boleh belajar ialah Apabila kita dapat berikan yang terbaik pada Allah ya itu dalam istilah pengorbanan yang boleh kita buat dan uh, memang tadi ustaz sebut Siti Hajar kan sebenarnya Siti Hajar tu adalah salah uh, Kak Lina jadikan dia sebagai role model sebenarnya ya betul uh, dalam uh, banyak perbincangan Kak Lina bersama para wanita pun bila buat program Kak Lina suka sebut nama Siti Hajar sebab apabila kita berada dalam keadaan tertekan apabila diuji sub, cuba bayangkan keadaan Siti Hajar ya keadaan Siti Hajar yang ditinggalkan yang tidak ada apa-apa Ya apabila mendengar jawapan Nabi Ibrahim terus diam. Ya, maknanya terus terima, terus digest benda tu, terus nampak ya Allah ini perintah Allah dan nampak penuh dengan kasih sayang. Yang jadi sebab tu bila kita, kita kena ada role model yang begitu. Dan Kak Lina nak share sikit yang eh, ustaz pengalaman Kak Lina sendiri Aa, dan memang bila pengorbanan ni dia memang awalnya sangat sakit. Bila kita melakukan pengorbanan nak lepaskan sesuatu yang dah sebati dengan kita, awalnya memang sakit. Ya, Tapi apabila kita melakukan dengan penuh rasa cinta Ya Allah dalam dunia ni memang banyak benda yang kita nak Tetapi di akhirat nanti ada satu je benda yang kita nak Iaitu syurga Kalau kita nampak benda tu insyaAllah pengorbanan kita kita boleh lakukan ya, Kita boleh bermujahadah untuk berkorban Kak Lina flashback balik bila saat Kak Lina lepaskan jawatan Yang dah 16 tahun Kak Lina pegang dalam dunia corporate Bukan bukan sekejap ya Lama tu 16 tahun ya Dah bina sebuah empire di seluruh Malaysia tapi bila nak lepaskan tu masya-Allah memang perit pada mula-mula dia ya memang perit tapi bila Kak Lina fikir ya Allah kalau aku tak buat Kak Lina memang azam nak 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 berhenti kerja sebelum umur 40 ha, masa itulah ya sebelum umur 40 dan Kak Lina rasa kalau Kak Lina tak buat pada masa tu Kak Lina tak berkorban pada ketika itu mungkin selepas itu Uh, tak tahulah apa jadi ya sebab uh, masa dulu Kak Lina bukan macam ni sebenarnya bila berada dalam jawatan yang tinggi kan tugas Kak Lina ni banyak buat reshuffle reshuffle tu maksudnya Kak Lina masuk jabatan tukar orang berhentikan orang tengok performance uh, jadi buat transformation betul nanti ada banyak pihak perbankan pun jabatan yang minta konsult minta Kak Lina datang untuk buat perubahan, transformation. Dan Kak Lina memang suka sangat buat benda tu. Maknanya tengok KPI, okay, dan Kak Lina tak percaya pada alasan. Ha, dia ada dua je. Ha, boleh buat atau tak boleh buat. Tak boleh buat, berhenti. tu je uh, dan Kak Lina memang itu kerja Kak Lina masa dulu ya. Tetapi ya Allah, cuba bayangkan kalau Kak Lina tak berkorban, ya Kak Lina masih lagi berada dalam uh, situasi yang macam tu. Ya Allah, Kak Lina rasa apa jadi dengan aku ni mungkin lagi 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 jauh lah, ya, lagi jauh. Ya, yeah, lambung lambunglah egonya. Betul ya. Yeah. Tapi Masya Allah memang pada mula nak lepaskan jawatan tu memang rasa eh sayangnya 16 tahun dan berada pada tahap yang sangat tinggi. Kita dah bina satu empire, satu satu orang kata satu jawatan yang tinggi. Tetapi Masya Allah bila kita buat dengan penuh rasa kasih sayang eh kita buat dengan penuh sisa ni rasa kasih saya kita rasa pengorbanan kita tu ya Allah memang sama macam kita korbankan uh, daging lembu uh, kambing yang sampai pada Allah bukan dagingnya yang sampai pada Allah bukan darahnya tapi yang sampai pada Allah adalah takwa kita mm -hmm. uh, dan itu di sebalik pengorbanan Allahuakbar <tuh> jadi itulah kita dapat uh, ambil manfaat daripada uh, perkongsian ahli-ahli usrah kita Uh, terlalu banyak lah ya, Untuk kita uh, ambil pada petang ini Dan juga kita himpunkan Kita pasakkan azam-azam kita Untuk mengubah apa yang kurang baik Daripada diri kita uh, Yang sudah baik dilaksanakan Jadikan dia terlebih baik uh, Dan itulah uh, bahagian daripada kebaikan uh, Daripada peringatan-peringatan uh, yang ada Untuk diri sendiri Dan juga untuk uh, semua sahabat-sahabat kita Tajuk yang cukup-cukup uh, sinonim dengan kita haji dan pengorbanan setiap daripada kita menginginkan untuk menunaikan haji sebagai menunaikan fardu kefarduan rukun iman yang kelima, rukun Islam yang kelima dan juga um, setiap daripada kita juga uh, bergembira dengan ibadah korban yang apabila kita lihat wajah-wajah uh, insan-insan yang bergembira dengan daging-daging korban yang diberikan yang maka tak ada nilailah ya, bagi kita apa yang kita berikan tu kita rasa sangat sedikit lah berbanding daripada kegembiraan penerima-penerima uh, kepada daging-daging yang mungkin setahun mereka hanya dapat makan sekali-sekala saja. Daging um, tak macam kita yang mungkin kalau kita tak makan pun kerana memilih. Ya, kita yang buat pilihan untuk tak makan sebab hari ni tak makan daging sebab makan lobster mungkin sebab itu kan tapi ada orang yang dia tak makan daging kerana setiap harinya dia hanya minum air kosong yang tak ada nasi yang tidak berlauk berlaukkan tuang air kosong saja ya ada yang macam itu maka kegembiraan mereka itu adalah sesuatu yang mengukir senyuman kita menjadi kebahagiaan kita lah dan kita sudah pun berada di hujung rancangan kita akhiri dengan dua kisah yang berkaitan dengan situasi haji dan umrah yang mana kita cuba tengok bagaimana dua kisah ini mempengaruhi kepada kehidupan kita. Yang pertama adalah kisah orang pergi haji. Di mana pada suatu ketika hamba Allah ini dia pergi menunaikan haji, dan ketika mana dia pergi menunaikan haji, Allah Taala berikan dia satu ujian lah. Antara ujian dia adalah ketika mana dia masuk ke dalam tandas saja. Air dia tak keluar Ya maksudnya Dia buka pilih air Kalau masa orang lain Air tu keluar Tapi masa dia Air tu tak keluar Ya kemudian dia Mungkin marah-marah pada orang luar Eh janganlah tutup Janganlah tutup paip ni ya, Ni tengah mandi ni Kemudian Dia keluar balik Keluar balik mungkin dia buka balik Tengok apa yang patut Kemudian dia masuk balik Bila masuk balik Tak ada balik air Ya, dan akhirnya bila ditengok-tengok macam tu akhirnya dipanggil oleh orang. Dipanggil tanya Haji, Tuan Haji, boleh tak Tuan Haji ceritakan kembali sebenarnya apa masalah Tuan Haji dengan air ni? Ya. Kenapa orang lain okey tapi kenapa Tuan Haji ni air ni tak nak pada Tuan Haji ni. Barulah Tuan Haji ni teresak-esak menangis. Tiba-tiba dia teresak-esak menangis. Dia kata saya minta maaf. Saya dulu di kampung adalah orang yang selalu putuskan bekalan air pada orang lain. Ya, jadi dia tarik bekalan air orang lain masuk ke dia. Dia buatlah potongan apa macam mana kita pun tak tahulah. Ya, tapi antara apa yang dia buat di kampung dia adalah dia ambil hak orang lain daripada air. Ya, jadi ketika mana dia pergi di sana, Allah Taala uji dia dengan dengan keadaan yang begitu. Ha, maknanya kita kata apa, ada orang yang dia Uh, susahkan orang ketika di sini dan di sana Allah susahkan dia. Kan? Sebab tu disebut dua tempat itu Al-Haramain Al-Sharifain. Ya, dua tanah haram yang kedua-duanya mulia. Jadi kalau yang datang itu Allah Ta'ala muliakan dengan kemuliaan maka jadi mulia dia. Ya, tapi kalau dia datang dengan satu kehinaan dan dia tak pernah rasa bersalah atas apa yang dia buat daripada kehinaan itu maka Allah akan hinakan dia. Dalam kisah yang kedua pula seorang hamba Allah Taala ketika berada di Madinah melihat keadaan uh, jamaah berpusu-pusu daripada kalangan umat Islam nak ziarah Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam dan sebelum itu nak masuk raudhah kita pun tahu bagaimana keadaan nak masuk raudhah ya bukan satu perkara yang mudah ya, dan di kala itu hamba Allah ini melihat ya bagaimana orang yang berpusu-pusu nak masuk ke raudhah yang ada yang hilang sabarnya lalu mengangkat suaranya memaki-maki orang yang menolak-nolaknya ya kemudian dia pun akhirnya mungkin terbawa kepada arus dan akhirnya pun tak dapat masuk juga ke dalam raudah. apabila dapat masuk pun mungkin tak dapat mengerjakan solat dapat mengerjakan solat pun tak dapat sujud dengan sempurna mungkin sujud di atas belakang badan orang saja jadi seorang hamba Allah ni dia melihat keadaan tersebut apa yang ada dalam hatinya adalah insan yang berada di sebelah itu dia kata bagaimana umat Islam yang berada di sini buat begini sedangkan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam berada di sebelah. Sedangkan ayat Quran turun menyatakan la tarfa'u aswatikum la tarfa'u aswatakum fawqa nabi. Jangan kamu angkat suara kamu lebih tinggi daripada suara Nabi. Sedangkan di situ mereka bersesak-sesak kerana nak dapatkan fadilat raudah. Sedangkan dalam masa yang sama mereka menyakiti Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam. Dilihat daripada belakang dengan perasaan yang sedih hamba Allah ni. Dan apa yang dia lakukan adalah dia berdoa kepada Allah Ya Allah, dengan berkat Rasulullah yang hampir denganku ni Ya Allah, ini hamba-hambamu yang mungkin orang-orang yang jahil Orang-orang yang tak kenal Nabi-Nya Orang-orang yang tak kenal perasaan mahabbah kepada Rasulullah Orang-orang yang tak tahu adab dengan Allah Ya Allah, kau permudahkanlah orang ni untuk dapat tempat untuk dia ibadah Supaya dia tak, tak menyakiti Rasulullah SAW macam ni Dia doa daripada, daripada belakang Dia tengok orang ni, dia doa daripada belakang dia bukan memaki orang itu. Maknanya dia dia tengok orang ni eh dalam keadaan yang menyedihkan dan dia, ya Allah kalau dia ni dapat tempat untuk solat, kalau dia ini tidak ditolak pasti dia tak macam ni. Ya Allah kau tolong kabulkan doa dia untuk dia bersolat dalam rawdah Kan? Dan akhirnya orang ini apabila dia doakan begitu, nampak Allah Taala permudahkan orang tu dapat tempat untuk solat. Dia seronok dia seronok orang tu dapat solat dan dia seronok orang tu tak tinggikan suara di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dan akhirnya disebabkan doa dia Allah mudahkan dia pula. Dia dapat masuk, dia dapat dua rakaat. Kemudian dia dia lepas satu dia bangun, dia pergi kepada saf yang depan lagi dia dapat lagi dua rakaat. Kemudian dia bangun lagi, pergi ke depan lagi dia dapat lagi dua rakaat. Sampai satu ketika dia bangun dan dia berdiri lama. Eh, kerana tak boleh nak sujudlah. Jadi dia bacalah ayat-ayat Al-Quran dan sebagainya dalam qiyam dia yang lama dan di hadapan betul-betul di hadapannya adalah tiang Aisyah. Ya, tiang Aisyah tu berdiri satu orang tua ya, yang daripada awal seawal dia masuk daripada pukul 2 pagi tadi orang tua tu berdiri di situ membaca Quran. Tidak duduk-duduk. Ya, dia masuk orang tua dah, orang tua tu dah berdiri di situ. Ya. Kemudian daripada solat dia yang 2 rakaat 2 rakaat 2 rakaat dah sampai pukul 4.30. Yang maknanya 2 jam perjalanan dia pun dah dapat buat banyak Ya, maknanya dia kata, Ya Allah, berkat daripada aku tolong doakan hamba-Mu tadi, kau kabulkanlah juga doa aku. Ya, aku juga berharap untuk aku mendapatkan tempat untuk beribadah di sini, di sisi Rasulullah SAW dan juga untuk beribadah kepadamu. Lalu apa yang berlaku, tiba-tiba orang tua yang berdiri tadi, memanggil kepada hamba Allah ni. Dia panggil, kamu mari sini. Orang tadi menengok ke kiri ke kanan dia, siapa yang dipanggil? Ya, kemudian dia tengok kamu ditunjukkan kepada wajahnya mari sini maka orang tua tadi yang berdiri betul-betul di tiang Aisyah yang sebelum ni dapat dilihat bahawa dia menolak semua orang yang berebut untuk dapatkan tempat tu dia tak bagi dia tetap berdiri di situ dia panggil lelaki ini tadi untuk datang dia injak ke belakang dan dibenarkan lelaki itu solat di betul-betul depan tiang Aisyah dalam keadaan lelaki yang memegang Quran tadi terus berdiri memegang Quran dan ha, menjaga jadi bodyguard dia untuk dia solat di situ dan dia dapat hampir satu jam solat di hadapan tiang tiang Aisyah. Bila dia nak bangun, nak berberkali berkali, lelaki tadi terus halang dia. Jangan, solat lagi. Solat lagi. Dijaga dia. Sampai akhirnya dibagi pada orang lain, dia kata pada lelaki tadi, diciumnya tangan lelaki tadi tu, ya, yang jaga dia tadi, diucapkan ucapan terima kasih dan dia kata sebagaimana aku menikmati tempat ini ada lagi hamba-hamba Allah yang ingin menikmati tempat ini maka aku bangun daripada sini dan aku ucapkan jazakumullah khairan kathira kepada kepada engkau yang membantu aku ya masyaallah kita tengok dua situasi tadi yang satu dia susahkan orang di tempat mulia tu Allah susahkan dia yang satu lagi dia permudahkan orang walaupun dengan doa dia tapi Allah mudahkan urusan urusan dia itulah yang patut kita laksanakan dan kita hayati insyaallah Alhamdulillah masya-Allah استاذ a uh, menyentuh hati sebenarnya cerita-cerita ini. haa betul ekspresi ha -ha. eh yeah. ya saya ingat juga tu ha uh, kan mm -mm. sebagai peringatan untuk kita nasihat yeah. juga untuk hati kita mm, -mm. alhamdulillah dan uh, untuk waktu ini mohon ustaz untuk pimpin doa silakan Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbana fa'alna bima 'allamtana rabbil alamin yanfa'una wa zidna 'ilman wa amalan salihan. Allahumma ijma'na ma'al habibil mustafa rasulillah sallallahu alaihi wasallam fi jannatika jannatil firdaus ya arhamar rahimin. Allahumma ya Allah kami menadah tangan kepadamu pada petang ini ya Allah. Terimalah segala kekurangan kami, ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah. Kau permudahkanlah seluruh urusan umat Islam ya Allah, khususnya yang melaksanakan ibadah haji pada tahun ini ya Allah. Kau kurniakanlah mereka haji yang mabrur ya Allah. Kau kurniakanlah juga penerimaan-Mu kepada segala korban-korban yang kami laksanakan di sini di tempat kami pada tahun ini ya Allah. Terimalah segala kekurangan kami walaupun mungkin ada ketidakikhlasan dalam hati kami ya Allah. Jangan Kau ambil kira segala kekurangan-kekurangan kami menyebabkan kami jauh daripada-Mu ya Allah. Kau ampun ampunkanlah segala dosa-dosa kami ya Allah kau permudahkan segala urusan orang yang melaksanakan ibadah haji untuk mereka dapat melaksanakannya dengan lancar untuk mereka dapat uh, segala hajat-hajat yang mereka hajati daripada doa-doa mereka di tempat-tempat yang penuh keberkatan ya Allah di sisi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dan juga di sisi Baitul Muharram Amin. di sisi uh, Kaabahmu ya Allah al musharrafah yang dimuliakan olehmu ya Allah ya arhamar rahimin begitu juga ya Allah kami yang berada di sini daripada kejauhan ya Allah mengharapkan agar kau jemputlah kami-kami yang belum Amin. lagi dijemput untuk menuju ke Baitullahil Haram untuk kami mengerjakan haji di sana ya Allah kurniakanlah ya Allah akan kebaikan untuk seluruh umat Islam yang bertelagah untuk diberikan kedamaian dan keamanan kepada mereka dan kepada hati-hati mereka dalam perhubungan mereka sesama kaum muslimin ya Allah ya rahman rahimin lepaskanlah, ya lepaskanlah kaum muslimin daripada segala kesusahan ya Allah lepaskanlah kaum muslimin daripada segala kesusahan ya Allah lepaskanlah kaum muslimin daripada segala kesusahan ya Allah dengan berkat doa itu ya Allah kau lepaskan juga segala kesusahan kami ya Allah ya rahman rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adhaban Sallallahu alaihi wasallam Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa rakahu sallam. Alhamdulillah rabbil alamin. Amin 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 ya rabbal alamin. Alhamdulillah. Terima kasih ustaz atas pimpinan doa sebentar tadi ustaz. Sebenarnya banyak perkara yang kita bincangkan ustaz insyaallah. Mungkin tak nak sedikit dah. Memang hmm. kena banyak-banyak ni kita ingatkan. Ha kan? Ini semua ilmu yang bermanfaat untuk kita semua dan kita amal-amalkan sampai sampaikan untuk manfaat orang lain juga insyaallah. yang juga menonton di Facebook Facebook Live Ikim Boleh tonton kembali di situ Dan jangan lupa tekan butang share juga uh, Untuk berikan lagi manfaatnya Baik, kita ucapkan terima kasih kepada nakib kita Yang berbahagia Ustaz Muhammad Fahmi Muhammad Amin Al-Azhari Juga rakan-rakan Ustaz di Konti Ustaz Muhammad Syazni Abdullah Dan nakibah uh, Kak Lina Idrus Atas perkongsian pada petang ini InsyaAllah kita jumpa lagi Untuk pertemuan yang akan datang bulan insyaAllah ya. Kita tangguh dan juga tutup rancangan Usrah Nurani pada petang ini dengan tasbih kifarah dan juga surah al ans alhamdulillah rakan-rakan dengar sekalian Selesai sudah pertemuan kita untuk rancangan Usrah Nurani. Jangan lupa ikuti ulangan siaran rancangan Usrah Nurani pada hari Ahad nanti, 4 hmm. Ogos 2019, jam 8 pagi. Ya, yeah, insya Allah. Dan terima kasih banyak-banyak kepada anda semua. Dan uh, terus setia bersama kami di Senasi IKIM, Inspirasi Inforia Islami. Hiburan mendidik jiwa, hanya yang terbaik Wais. di IKIM. Inspirasi Inforia Islami. Amin!